Assalamualaikum dan selamat sejahtera. Untuk fizik tingkatan 4 hari ini kita akan teruskan dengan bab 4 haba. iaitu dengan subtopik 4.3 haba pendam tentu. Sebelum kita memulakan haba pendam tentu ini mari kita membuat ulang kaji sedikit tentang konsep penyerapan dan pembebasan haba yang telah pun kita pelajari ketika di sains tingkatan satu dan juga tingkatan aa, dua 2 dan juga tingkatan 3. Okey, mari kita ulang kaji sekejap saja. Okey. Okey, kita mulakan dengan zarah-zarah yang kita pernah belajar sebelum ini iaitu pepejal. Okey. Bagi pepejal, kita hanya perlukan zarah-zarah yang aa, ber, disusun secara rapat. Okey. Dan bagi secair pula dalam keadaan yang bersentuhan jadi kat sini cikgu buat tigalah H2O kan dan last sekali adalah gas yang biasanya disusun secara rawak tersusun secara rawak okey dan ini adalah susunan zarah-zarah bagi pepejal cecair dan gas iaitu tiga fasa yang penting okey bagi pepejal kepada cecair ya ia menyebabkan proses yang kita kenali sebagai proses peleburan yang mana kita boleh andaikan uh, bayangkan iaitu daripada ke cube berubah menjadi air iaitu peleburan iaitu melebur manakala daripada cecair iaitu air berubah menjadi gas yang melibatkan uh, proses pendidihan iaitu kita didihkan air sehinggalah air menjadi wap air ataupun juga mungkin adalah proses penyejatan dan seterusnya daripada gas kepada pepejal iaitu proses pemejal wapan. Baik, bagi ketiga-tiga proses ini, um, ianya boleh di um, berpatah balik iaitu contohnya daripada pepejal kepada gas juga kita sebut sebagai pemejal wapan daripada gas boleh berubah menjadi air iaitu daripada awan menjadi hujan iaitu proses kondensasi dan last sekali daripada air berubah menjadi uh, pepejal iaitu contohnya air menjadi ais iaitu proses pembekuan okay, bagi proses ini ketiga-tiga proses ini ianya melibatkan uh, penyerapan ataupun pembebasan haba. Okey, jadi um, kalau kita lihat ya dari kita ulang balik daripada pepejal ais kepada cecair, ianya melibatkan proses yang dia kita boleh anggap sebagai proses yang panas iaitu bagaimana daripada seketul ais boleh melebur. Jadi kalau proses itu melibatkan pemanasan, jadi haba perlulah diserap. Jadi haba perlu diserap daripada ais boleh berubah menjadi air ya. Anda boleh bayangkan daripada cube ais boleh melebur dan menjadi air. Ini melibatkan proses itu uh, melibatkan haba, memerlukan haba kerana perlukan kepanasan jadi haba diserap masuk. Okey, ini kita sebut sebagai haba diserap. Okey, manakala daripada cecair, air berubah menjadi pepejal iaitu menjadi ais. Jadi, kita perlukan pembekuan yang mana proses itu lebih sejuk. Memerlukan uh, proses yang sejuk. Jadi, dia tidak memerlukan haba. Jadi, haba dibebaskan keluar. Jadi, ini disebut sebagai haba dibebaskan. Dibebas. Uh, cecair kepada gas iaitu proses pendidihan dan penyejatan dari uh, cecair ini, Bayangkan air berubah menjadi steam dan proses ini memang panas iaitu pendidihan maksudnya kita perlukan uh, api atau haba untuk memanaskan dan mendidihkan air jadi haba diserap masuk. Jadi ini kita sebut sebagai haba diserap. Okey, berbeza dengan gas menjadi cecair. Contohnya gas iaitu awan iaitu wap air awan berubah menjadi cecair iaitu hujan. So awan kepada hujan ianya lebih sejuk. Jadi, proses itu tidak memenuhi haba. Jadi, haba dibebaskan. Iaitu proses kondensasi. Okey. Seterusnya, daripada gas, iaitu aa, daripada awan, berubah menjadi pepejal. Contohnya, awan menjadi salji. Snow. Dan proses itu memang sejuk. Jadi, tidak memerlukan haba. Bila tidak memerlukan haba, jadi haba dibebas. Okey. Kita tidak memerlukan haba Proses sejuk Bebaskan haba Keluarkan haba Manakala Daripada pepejal okay, Contoh bagi pepejal Menjadi gas Contohnya uh, Itu proses pemenjawapan ni ya. Contohnya ialah Aiskrim Yang biasa kalau kita pegang Aiskrim dekat tempat yang panas Bawah masai, uh, cahaya matahari yang terik Jadi kita boleh nampak Dekat permukaan Aiskrim tu ada macam Berasap-asap Jadi Daripada pepejal Iaitu aiskrim Berubah menjadi Wap air terus iaitu proses pemenjawapan dan ianya memerlukan haba yang tinggi. Jadi haba perlu diserap masuk. Okey, jadi haba diserap. Jadi kita dapat lihat ya tengok aa, kalau proses itu yang kita kenali sebagai proses yang panas, jadi haba diperlukan, jadi haba diserap masuk. Manakala kalau proses itu kita kenali sebagai proses yang sejuk, jadi um, dia tidak memerlukan haba jadi haba dibebaskan keluar. Okey itu adalah proses penyebaban dan konsep penyerapan dan pembebasan haba. Okey baiklah jadi hari ini kita akan teruskan dengan haba pendam. Okey kenapa kita panggil dia sebagai haba pendam? Ini kerana haba itu kita tidak dapat lihat dengan jelas ya bagaimana dia boleh meningkatkan suhu. Jadi ianya kita uh, kenali dia sebagai haba pendam, kerana terpendam kita tak nampak dia tersembunyi. Okey. Jadi sebenarnya haba pendam ini adalah haba yang mungkin diserap ataupun mungkin dibebaskan. Dibebaskan semasa perubahan fasa iaitu daripada fasa pepejal boleh berubah menjadi fasa cecair ataupun um, daripada cecair berubah menjadi fasa gas. Okey. So sama ada haba diserap ataupun dibebaskan seperti mana yang telah kita bincang tadilah berubah fasa jadi mungkin diserap ataupun mungkin juga dibebaskan bergantung kepada uh, proses-proses yang kita dah sebutkan tadi. Okey, tetapi tetapi bagi haba pendam ini tanpa menyebabkan perubahan suhu. Maksudnya suhu tidak berubah. Ini adalah haba pendam. Fasa berubah tetapi suhu tidak ber berubah. Okey, okay. kalau kita lihat di sini kita boleh uh, a dengan yang kita belajar sebentar tadi iaitu daripada pepejal berubah menjadi cecair, cecair berubah menjadi gas. Jadi untuk pepejal kepada cecair yang warna merah ni, okey pepejal anak panahnya kepada cecair, ini kita sebut sebagai peleburan. Kita pun dah belajar tadi. Jadi kita boleh tulis saja dan yang mana kita tahu peleburan adalah proses yang kita anggap sebagai panas jadi habanya di di serap manakala daripada cecair air untuk menjadi ais ianya melibatkan uh, proses uh, kita sebut sebagai proses pembekuan okey yang mana untuk proses pembekuan ini sejuk jadi haba uh, kita tak nak tak perlu ke haba jadi haba dibebaskan okey seterusnya ialah daripada cecair kepada gas iaitu daripada air menjadi steam okey ini melibatkan proses pendidihan ada dua ya pendidihan ataupun penyejatan dua-dua boleh sama je, cuma yang bezakan penidihan ianya lebih cepat, kadarnya lebih cepat tetapi penyejatan lebih lambat kerana dia perlu ambil masa yang lebih panjang. Jadi, tapi kedua-duanya menyerap haba proses ini, proses yang panas. Okey, dan seterusnya bagi gas kepada cecair iaitu daripada awan berubah menjadi air hujan. Okey, ini adalah proses kondensasi. Okey, dan ini Uh, melibatkan haba dibebaskan. Kita tak perlukan uh, haba. Okey, mudah saja. Ini adalah haba pendap. Yang mana pos, proses uh, perubahan fasa berlaku, haba mungkin diserap ataupun dibebaskan, tetapi tanpa perubahan suhu. This is the keyword lah. Okey. Okey, ini ialah uh, lengkung pemanasan yang mana uh, terdiri daripada kraft Iaitu suhu dalam unit darjah Celsius dan masa dalam unit saat. Dan kita boleh lihat di sini. ya, Ini adalah molekul-molekul zarah-zarah -molekul, uh, air. Yang mana di sini adalah takat leburnya. Takat lebur bagi air kita tahu iaitu sebanyak kosong darjah Celsius. Jadi ini adalah kosong darjah Celsius. Dan ini bagi takat didih air ialah 100 darjah Celsius. Takat didih. Okay. kita lihat uh, satu persatu. Sekarang ni cikgu nak developkan a uh, dengan uh, menggunakan pen warna merah ya. Kita boleh bekat ini sebagai a ini b c d e dan f. Setiap titik ini. Baik, kita lihat satu persatu di kawasan a dan B ini ya kalau kita lihat di bawah takat lebur jadi uh, air wujud dalam fasa pepejal yang mana susunan zarahnya adalah rapat dan pergerakan zarah juga adalah uh, terhad iaitu bergetar okey pada dalam keadaan ini ya uh, fasa tersebut kita kenali sebagai fasa pepejal jadi Aa, dalam keadaan daripada A ke B, mak, dalam tempoh masa ini, air wujud dalam keadaan pepejal dengan suhu di bawah takat lebur iaitu di bawah kosong darjah Celsius. Bermakna aa, kemungkinan aa, suhu dia ialah negatif 5, negatif 3, negatif 2. Okay. Jadi, <coughs> cikgu nak lukiskan di sini bagaimanakah keadaan air di dalam aa, fasa pepejal. Okay. Kita boleh bayangkan ianya berbentuk kub-kub ais yang kita sering uh, lihat ya. Yeah. Okey, ini adalah molekul-molekul uh, air dalam keadaan pepejal yang mana ianya masih lagi keras. Okey. Ini adalah ais, pepejal. Bagi fasa A ke B kita lihat pula daripada B ke C. Dalam keadaan ini anda boleh lihat bahawa molekul-molekul air ini sudah pun ada yang telah terputus dan tetapi masih ada lagi yang masih bersentuhan. Ini bermaksud ada sebahagian ais yang masih kekal dalam bentuk pepejal yang masih lagi rapat kedudukannya tetapi ada yang telah pun mencair dan menjadi air. Jadi dalam keadaan ini Aa, wujud dua fasa iaitu daripada B ke C ni ya wujud dalam keadaan fasa pepejal iaitu masih lagi ais dan juga ada fasa cecair jadi dalam keadaan ini ais tidak mencair sepenuhnya ada yang pepejal ada dalam bentuk cecair berbeza apabila daripada C ke D dalam keadaan ini kita dapat lihat Jarak susunan zarah adalah semakin menjauhi satu sama lain dan tetapi masih lagi bersentuhan. Okay. Jadi, dalam keadaan ini, apabila melepasi takat lebu iaitu kosong darjah Celsius, jadi uh, cecai tersebut ataupun bahan tersebut um, sepenuhnya dalam keadaan fasa cecai. Jadi, ais tadi telah pun mencair sepenuhnya. Dalam uh, fasa C ke D. Yang ni tadi adalah fasa B ke C. Separuh menjadi air, separuh lagi masih menjadi ais. Baik, seterusnya kita terus tengok daripada fasa D ke E. Yang mana kita boleh lihat semakin zarah-zarah ini semakin menjauhi satu sama lain. Jadi pada waktu ini, ianya kita kenali sebagai takat didih iaitu 100 darjah Celsius. Okay, cecair ini dipanaskan sehingga mencapai 1 darjah Celsius dan dalam keadaan ini uh, cecair itu wujud dalam keadaan dua fasa iaitu cecair dan juga dalam keadaan gas. Jadi dalam keadaan ini ya air sudah pun uh, menghasilkan gelombang-gelombang uh, dan ada yang terus menjadi asap kerana uh, wap air kerana kita sudah panaskan dengan api sehinggalah mencapai suhu 100 darjah Celsius iaitu takat didih bagi air. Jadi dalam keadaan ini ini adalah cecair dan ini adalah gas. Dan bagi a tempoh E ke F ya. Okey ini ialah D ke E dan E ke F pemanasan masih diteruskan dan keseluruhan air sudah pun Habis kerana semuanya telah pun menjadi wap air sepenuhnya Ataupun steam ataupun gas sepenuhnya Jadi dalam keadaan ini kita boleh lihat uh, Zara-zara uh, molekul ini telah pun uh, menjauhi satu sama lain Dan telah pun bergerak secara rawak Jadi inilah dia wap airnya Okey ini adalah lengkung dan inilah dia lengkung pemanasan yang mana takat lebur dan takat didih iaitu 0 darjah Celsius dan 100 darjah Celsius ini adalah amat penting bagi pertukaran fasa. Okey jadi di sini kalau kita dapat lihat ya suhu adalah bertambah berlaku pemanasan pepejal ber uh, Cecair dan wujud dalam keadaan pepejal sepanjang tempoh A ke B. Tetapi daripada tempoh B ke C, sepen, um, ianya dalam keadaan dua fasa, pepejal dan cecair. Seterusnya, daripada C ke D, cecair sepenuhnya dan suhu semakin bertambah sehingga 100 darjah Celsius. Dan apabila mencapai 100 darjah Celsius, jadi uh, wujud dalam keadaan cecair dan gas. Dua fasa. Manakala apabila daripada telah mencapai takat didih iaitu 100 darjah celsius jadi molekul air wujud dalam keadaan gas sepenuhnya jadi sekarang kita mari kita lihat apakah yang berlaku pada setiap perubahan fasa ini kita mulakan dengan A ke B yang mana kalau kita lihat pada gambar wajah yang telah pun cikgu lukis tadi dalam keadaan ini ya uh, wujud dan keadaan ais sahaja iaitu pepejal. Okey, pepejal dipanaskan sehinggalah mencapai takat lebur iaitu kosong darjah Celsius. Jadi haba akan diserap. Okey, kita serap ke haba sebab uh, ais itu dipanaskan. Untuk uh, melepasi takat lebur. Jadi uh, di, apabila haba diserap masuk jadi suhu adalah bertambah. Okey, suhu bertambah dan apabila suhu bertambah jadi tenaga haba pun juga akan bertambah yang mana akan berubah menjadi tenaga kinetik. So tenaga kinetik juga akan bertambah. Kerana ada pertambahan tenaga haba. Jadi apabila tenaga kinetik bertambah, kita tahu tenaga kinetik yang tinggi apabila berlaku pergerakan yang lebih laju. Jadi pergerakan juga adalah laju. Jadi pergerakan zarah-zarah ini akan laju dan pada mulanya hanyalah bergetar pada kedudukan yang tetap tetapi apabila semakin laju ianya dapat memutuskan ikatan molekul di kawasan B ke C ini. Okey, mari kita lihat apa yang berlaku dekat B dan C. Ikatan sudah mula terputus di kawasan ini. Okey, B dan C ini adalah proses yang melibatkan proses yang kita sebut sebagai proses peleburan. Okey, yang mana peleburan ialah daripada ais kepada air. Okey. Jadi dalam keadaan uh, B iaitu dalam keadaan um, B titik B ini ya. Jadi kita boleh tahu yang ais dalam adalah pada titik B ya kedudukan yang pada takat lebur ini bermula iaitu 0 darjah Celsius. Jadi pada keadaan ini a um, ianya ais itu mula melebur dan pada kedudukan B ke C di pertengahan ini ais itu sedang melebur manakala apabila pada point C ini ianya sudah pun melebur okey jadi uh, ini melibatkan Melibu, haba uh, melibatkan haba pendam dise dah dan ikatan molekul diputus ikatan molekul terputus mulai terputus ya okey jadi molekul-molekul ini akan dibebaskan dan tenaga kinetiknya tetapi dalam keadaan ini ya tenaga kinetik tidak berubah tidak bertambah ya kekal sama kerana suhunya adalah sama jadi cikgu tulis kat sini suhu mala pada waktu ini ya walaupun um, haba dibekalkan dengan sama banyak tetapi tiada kenaikan suhu berlaku kerana pada waktu ini, haba yang dibekalkan digunakan sepenuhnya untuk memutuskan ikatan molekul. Disebabkan itu, tiada kenaikan suhu didapati. Okay? Dan ianya berbeza apabila mencapai takat lebu yang mana cecair sudah mula menunjukkan penambahan suhu daripada kosong sehingga 100 darjah Celsius. Jadi pada waktu ini Uh, cecair dipanaskan sehingga mencapai takat didih dan haba didapati ber diseraplah kerana dipanaskan. Okey, diserap dan suhu juga akan bertambah, meningkat ya. Dan apabila suhu bertambah, tenaga haba juga bertambah dan berubah menjadi tenaga kinetik bagi molekul-molekul cecair ini. Jadi, apabila tenaga kinetik uh, bertambah, seiring dengan tenaga haba jadi pergerakan juga adalah laju kerana tenaga kinetiknya tinggi Okay. Dan apabila sudah mencapai tak, suhu takat didih iaitu 100 darjah celsius Jadi dalam keadaan fasa ini pada kedudukan D ya, titik D, Jadi di sini mula um, mulai mendidih Air sudah mulai mendidih dan dalam keadaan antara D ke I ini ianya sedang mendidih manakala pada titik I ini ianya sudah mendidih sepenuhnya dan ini melibatkan proses yang kita sebut sebagai proses pendidihan Jadi dalam keadaan ini suhu adalah tinggi. Jadi haba pendam itu diserap. Kerana ia menyebabkan aa, pemanasan ya? Jadi apabila tenaga pendam itu diserap, tiada kenaikan suhu. Jadi apabila tiada kenaikan suhu ya, maksudnya haba itu walaupun haba itu diserap tetapi tidak meningkatkan suhu. Jadi sebenarnya haba itu tersembunyi terpendam. Kerana haba itu sebenarnya digunakan untuk memutuskan ikatan molekul. Putuskan ikatan molekul. Molekul cecair. Jadi, akhirnya daripada molekul itu bersentuhan, akhirnya akan terpisah. Jadi, molekul-molekul itu akan dipisah jauh akibat aa, telah diputuskan ya. menjauhi antara satu sama lain... Tetapi tenaga kinetiknya tidak bertambah Ia adalah sama kerana suhu adalah sama Jadi cikgu tambahkan di sini ya. Suhu adalah mala Mala bermaksud suhu adalah sama Tiada peningkatan suhu berlaku Jadi pada waktu ini haba digunakan untuk memutuskan ikatan molekul dan bukan untuk meningkatkan suhu tetapi apabila setelah mencapai suhu 100 darjah Celsius iaitu takat didihnya maka di bermula daripada E ke F gas akan dipanaskan jadi pada waktu ini haba akan diserap okay? panas uh, dan suhu akan bertambah suhu gas itu akan bertambah menjadi steam dan tenaga kinetiknya juga adalah bertambah dan ia bergerak semakin laju secara rawak jadi pergerakannya sangat laju pada waktu ini dan menjadi gas dan tersebar terbebas ke persekitaran dan inilah dia lengkung pemanasan yang lengkap daripada A sehinggalah ke F daripada peperjal, peperjal cecair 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 tambah gas dan juga gas baik ini pula adalah lengkung penyejukan yang mana kalau kita dapat lihat graphnya adalah menurun dan cikgu labelkan di sini ya bermula dengan di sini iaitu J K K okay, maaf pen tak berapa jelas K okay, J di sini K L M N dan U Okey dan di sini juga ada takat didih iaitu sehingga 100 darjah Celsius bagi cecair dan juga takat bekunya adalah 0 darjah Celsius. Okey, dalam keadaan ini ya, kalau kita lihat pada titik J ini, air tersep, uh, molekul uh, cik, bahan ini adalah dalam keadaan yang bersuhu tinggi iaitu melebihi 100 darjah Celsius iaitu melebihi takat didih. Jadi dia wujud dalam keadaan gas yang mana ianya panas. Jadi gas-gas ini kemudiannya akan disejukkan, dikumpulkan sehinggalah ianya mencapai kepada takat didih iaitu 100 darjah celsius. Agak tinggi ya, jadi dikumpulkan dan apabila mencapai aa, titik K, jadi kalau kita dapat lihat zarah-zarah zara ini semakin merapat kerana pergerakannya semakin perlahan kerana ianya disejukkan suhu menurun daripada 100 sehingga mencapai 100 darjah Celsius pada waktu ini kita boleh lihat air dalam keadaan hmm, mula terkondensasi